君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角Hai, video hari ni saya nak DIY baju saya ni, kemeja ni, butang kemeja ni saya nak tukarkan jadi manik bunga. Okay, barang yang perlu. Pertama sekali, paling penting mestilah baju ni kan, sebab kita nak DIY kat baju ni. Lepas tu, butang baju ni saya nak tukarkan dengan manik bunga ni. Sebab baju ni ada 5 butang, jadi saya beli 3 paket manik bunga ni. Macam mahal, RM3.90. Sebenarnya ada je yang murah, macam manik bunga yang saya guna untuk video first saya, yang saya letak kat tudung tu, RM2.90 ada 5 bunga. So beli satu paket je dah cukup. Tapi sebab saya nak manik yang macam ni, so macam mahal sikit lah. Okay, barang lain yang saya akan gunakan, press tag ni RM3 ada 24 butang. Sebabnya bunga ni kan tak besar, dia tak muat untuk masuk dalam lubang butang yang asal ni. Jadi kita akan jahit bunga tu kat luar. Lepas tu press tag ni kat belakang dia lah yang akan butangkan baju tu. Lepas tu saya akan guna manik pearl ni untuk pin down manik bunga tu ke baju. Okay, sekarang jom kita start. Okay, step yang pertama, kita akan buang semua butang asal ni sebab kita nak gantikan dengan manik bunga. Sebenarnya saya tak ingat gunting saya kat mana. Tapi tak apa, kita jangan patah semangat. Saya jumpa ada spek kuku. Kita try lah, boleh ke tak boleh. Mula-mula cucuk jarum ni kita cucuk dekat bekas butang yang lama untuk position yang whatever. Okay, masuk cucukkan ni. Lepas tu kita ambil satu manik pearl ni, kita cucuk dia juga. Kita rapatkan dia. Lepas tu kita cucuk balik. Cucuk balik dekat dalam. Ampun, tak nampak. Cucuk balik kat dalam lubang bunga tadi. Okey, tu. Lepas tu kita pusingkan, kita jahit, matikan jahitan. Okey, dah siap satu bunga. Okey, dah siap. Dah pasang dah semua beads ni. Saya tak tahulah match ke tak warna ni dengan baju ni. Sebab sebelum pergi kedai, saya imagine jumpa flower beads yang warna royal blue ke anything blue lah. Tapi ni macam kehijauan kan, sebab ni je colour yang ada. Tapi tak apa, saya just tunjuk macam mana saya buat. Mungkin nanti kalau ada yang nak recreate DIY ni, bolehlah cari manik bunga yang match dengan baju. Butang dah siap. Sekarang kita nak pasang press tag ni untuk sebenarnya butang kita yang sebenar lah. Okay, letak dekat tengah-tengah lubang ni. So kita jahit lah.
Macam biasa, pusing belakang, lepas tu kita matikan jahitan kita. Lepas tu kita pasang stud untuk yang sebelah sini pula. Pasang dekat belakang ni. Sebab tadi kita jahit bunga manik ni betul-betul dekat bekas jahitan butang yang lama. So dia akan samalah dengan sini. Okay, kalau kat sini kan kita tak boleh nak matikan kat belakang ni sebab ada bunga. Kita matikan kat tepi ni je. Dia takkan nampak pun sebab dia dekat dalam. Okay, kalau kat sini kan kita tak boleh nak matikan kat belakang ni sebab ada bunga. Kita matikan kat tepi ni je. Dia takkan nampak pun sebab dia dekat dalam. Jadi nanti butang kita akan macam ni. Tu. Okay, mari kita sambung yang seterusnya.